Okey guys, gaji dah naik RM17,500 eh. Nak beli kereta apa? Banyak yang kata boleh beli rumah lah, beli apa lah. Kita nak beli kereta je, okey? RM17,500 bagi pada 3. Ini ansuran anda, 5833. Loan maksimum adalah RM414,000 eh. Maka boleh beli kereta sampai RM500,000 lah. Kalau kereta trade-in adalah lebih daripada RM100,000. Jangan lupa like, share dan jangan skip iklan. Okey, kita tengok kalkulator. Kereta yang kita boleh beli adalah RM460,000. Down payment 10% RM46,000. Kadar interest 2.5, 7 tahun. Maka anda dapat RM5,791 lah eh. Okey guys, jangan lupa tonton video yang lama-lama kita di mana kita mula dari gaji RM1,000 hingga ke RM15,000-16,000. Setiap video adalah merangkumi kereta yang lain. So, saya tak nak cover kereta yang sama eh. So, sebab sejak 2-3 hari video yang lepas kita cover kereta antara RM400,000 ke RM500,000. So, maka hari ini kita nak cover kereta di atas RM500,000. So, saya anggarkan bahawa trade-in anda adalah lebih kurang kereta RM80,000 ke RM100,000. So, kita boleh beli kereta di atas RM500,000 lah. Okey, kereta pertama yang kita boleh beli adalah Audi A6 eh. Ini adalah kereta baru RM568,000. Kapasiti dia adalah 3 liter, dia 345 horsepower. Kita tengok kereta kedua, Audi A7 Sportback eh. 588 3.0, enjin yang sama dengan A6. Maka anda boleh dapat antara yang ini ataupun yang A6 lah. Q7 terlalu mahal eh, terlalu mahal. So kita tengok kereta lain pula. Okey, untuk BMW pula kita dah boleh dapat 7 series eh. Jangan main-main. Kereta baru 7 series. Tapi ada banyak kereta yang pre-owned 7 series di mana boleh dapat diskaun lebih daripada RM100,000. Kalau pergi tengok video semalam ataupun 2 hari lepas, anda akan dapat harga-harga dia. Dia pun 3 liter dan 394 horsepower. Okey, untuk BMW yang lain, kita dah bincang video lepas. Okey, dengan RM500,000 kita boleh mampu ke semua kereta Jaguar termasuk F-Type. Boleh tengok F-Type 2.0 300 horsepower. Siapa yang nak tengok video walk around dan video review kereta ni kita dah buat, sila pergi tonton eh. Okey, untuk Land Rover pula kita dah boleh mampu Discovery Sport, Range Rover Evoque, Range Rover Velar. Velar pun dah boleh mampu dah. Okey, yang ini Velar 2 liter 250 Newton horsepower. Okey, Discovery belum, Range Rover Sport belum, yang lain belum lah. Okey, di Lexus keadaan sama, UX, ES, NX, RX saja. Yang lain semua lebih daripada 1 juta, tak mampu boy. Okey, untuk Mercedes kita boleh A class, mampu A class GLA, B class GLB, C class GLC, C class coupe, GLC coupe, semua boleh eh. E class, E class coupe pun dah boleh dah. Okey, GLE, GLE boleh 475. GLE coupe belum eh, belum. Okey. CLS mungkin spek yang lebih rendah, mungkin boleh mampu CLS. AMG, A-Class, okay, A45 semua dah boleh mampu, A35, A45, AMG GLA, GLB, GLC, AMG CLA, GLC, GLC Coupe, semua dah boleh dah, okay, kecuali CLS dan ke atas belum lagi. Okey, untuk kereta Porsche kita boleh tengok kereta Taycan dah eh. Taycan tapi spek yang paling kosong ah, yang paling rendah sekali. Kita boleh dapat RM584,000. Okey. So, saya rasa boleh pergi tengok video walk around orang lain lah. Saya belum dapat buat video walk around Taycan lagi. Okey, lagi satu model Porsche yang kita boleh beli adalah Porsche Macan eh. Yang basic lah, Macan S. Saya rasa dia RM600 lebih. So, belum boleh sampai. Okey, ke semua kereta Volvo dari bawah ke atas semua kita mampu eh pada gaji yang ni. So jangan ragu-ragu, kalau dah suka Volvo boleh pergi beli. Okey, kita tengok kereta Recon pula. Yang paling menarik adalah kereta ini eh, Audi Q8 3.0 diesel eh. Ini kereta yang menarik tapi dia diesel lah. Sama ada anda boleh tahan diesel ke tidak.
Okey, ini adalah kereta Recon tahun 2019. Dia punya spek adalah 3.0 diesel. Okey, dia ada BNO sound system. Ini kereta yang saya suka, tapi kalau saya beli, saya akan beli yang petrol. Okey, Macan S Recon 2019 pun dah boleh mampu dah. Wih, warna merah cantiklah. Boleh tahan. Dia punya rim spider eh. Oh, ini baru tak baru. Tengok dia punya belakang. Macam mana nak tahu yang baru ke lama Macan? Tengok lampu kat belakang boot dia. Kalau lampu dia sambung dari kiri ke kanan, ada satu yang panjang. Itu adalah model baru. Senang je nak tengok Macan. Yang baru ke yang lama eh. Memang cantik Macan. Okey. Apa lagi? Okey, Porsche Cayenne yang Recon pun boleh eh. 2019 Porsche Cayenne Recon. Oh, dia punya rim ni adalah rim kegemaran saya lah. Paling suka. Kalau saya beli 911 Macan apa-apa Porsche, saya akan masukkan rim ni. Nombor satu dia cantik, nombor dua dia senang nak cuci. Okey, orang malas macam saya. Okey, yang ni adalah 2019 bawah 35,000 km boleh dibeli. Okey, apa dia cakap tu? Yara. Tak apalah, tak ada apa-apa. Dia tak tulis spek eh. So ini adalah Cayenne 3.0, iaitu yang basic sekali lah. Yang paling rendah. Tapi nampak cantik dah Cayenne yang baru ni. Okay, lagi satu adalah Porsche Cayman eh. Ini adalah Cayman GTS tau. GTS adalah spek kedua paling tinggi di bawah Cayman Turbo, okey. Ataupun ketiga, sorry. Bawah Cayman Turbo, Cayman GT4. So ini adalah warna chalk eh. Chalk dalam Porsche ini dinamakan warna chalk. So ini Cayman pun cantik. Ui. Berapa dia punya CC? 2.5. Dia punya mileage bawah 15,000 je eh. So 528 harga yang berbaloi, dia punya mileage 13,400. Okey, kereta ni agak baloi 2018. So cantik. Dia punya rim pun cantik. Okey, sini sebiji Range Rover Sport. Dia adalah kereta demo car, unregistered. So Range Rover Sport merupakan spek yang agak tinggi. Kalau baru 800 ke 900,000. Ini adalah tahun 2019. 3 liter eh. Ini merupakan demo car di UK lah. Di itu dia claim lah. Nampak cantik dia punya meter. Boleh tahan lah. Okey, kita hampir-hampir boleh mampu Panamera eh, Panamera. Kalau kereta trade-in anda lebih kurang 120-140 ribu, bolehlah mampu. Tapi saya rasa yang ni pun ada diskaun juga. 588 bukan standard, dia mungkin boleh bagi 20-30 ribu diskaun kan. So nampak cantik warna putih kat dalam. Kalau anda pandai jaga kereta bolehlah. Kalau tidak, baik beli color yang gelap lah. Ini boleh duduk 4 orang je eh, 4 orang. Sila take note. Ini adalah 3.0 Sports Turismo. Okey, PDLS. Tapi dia punya rim, nampak rim dia basic je. Okey, bila tengok kereta Recon kena jaga. Ha, paling menarik kereta ni. BMW i8 1.5 coupe eh. Jangan main-main. Ni warna hitam eh, frozen black. Fuh, ni kereta cantik lah. Okey, siapa belum tengok saya punya review yang ni, pergi cari BMW i8. Saya dah buat review kereta baru eh. Warna putih. So frozen black, ini adalah 1.5. Road tax dia berapa tau? Road tax dia RM90 je. Jangan main-main. Kereta setengah juta. Road tax RM90. Memang pandai. Okey, ni pula Porsche 718 Boxster. Boxster di mana anda boleh drop the top. Ini cantik ni, warna ni. Warna apa eh, saya pun tak tahu. Saya nak tengok apa nama warna dia. Ada ke tulis? Sapphire Blue. Ini kereta UK, spek UK. Bawah 20,000 mileage. Memang cantik eh. Tengok bila dia belakang seat dia ada warna perak tu. Cantik lah. Okay, dia punya rim pun cantik. Lampu PDLS, sports exhaust. Berdentum. Memang best ni. Boxster S eh. Ini Boxster S, bukan Boxster yang bawah. Boxster atas sikit. Boxster S. Okay, ni adalah Range Rover Autobiography Long Wheelbase eh. Ini adalah kereta signature Range Rover yang paling mahal, di mana dia adalah autobiography tahun 2017 eh. Kalau kereta baru mungkin 900 ataupun 1 juta. Okey. Memang cantik, memang mengancam. Siapa kalau boleh jaga maintenance ni, bolehlah dapat. Kalau tidak, janganlah, jangan kacau ni. Tak boleh pegang kereta ni. Bahaya, tak boleh jaga maintenance. Okey, kita hampir-hampir boleh mampu eh, RS4 Avant. Okey, yang ni pun kereta cantik, kereta high performance. Jangan main-main ni, kereta warna merah dia.
Tak boleh tahan. Dia punya tengok dia punya gear macam kapal terbang boy. Ada BNO lagi, cantik, memang cantik.